Okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Pagi saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang menonton kita punya live pada hari ini personal online coaching bersama dengan salah seorang tetamu yang kita dah pun jemput untuk kerancangan-kerancangan akhir rancangan, okay, eh kita pada hari ini iaitu dalam uh, online coaching sesi yang ketujuh sekarang ni. InsyaAllah kita akan ada lebih kurang 13 sesi semuanya dan ini adalah sesi yang ketujuh. Saya mempersilakan uh, Tuan Syafil Saidi. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah, sihat Tuan, sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sihat Alhamdulillah. Uh, dalam kereta Tuan, dekat mana tu? Uh, dekat Tunjung, belakang G Orange. Oh, belakang G Orange. Oh, dekat uh, kawasan parking tu? Ah, ah, ah. Ah, ya, coverage bagus sikit situ eh. Ya, Alhamdulillah. Okay. Alhamdulillah. Okay. Uh, tuan, sebelum kita mulakan, minta Tuan uh, perkenalkan diri sikit supaya orang yang menonton ni kenal. Siapa kaji caka yang bertanjak depan saya ni? Ha. okay. Uh, nama saya Muhammad Syafil Azmil bin Muhammad Nur Saidi. Uh, okay. Boleh kaji saya Syafil Saidi. Uh, mm -hmm. Dan saya akan seorang pelajar UPSI. Mm hmm. Tahun akhir. Masih, dah. masih, masih belajar. Apa? Masih belajar lagi lah. Uh, sepatutnya dah habis, tapi oleh kerana Covid-19 dia terpaksa oh, extend yeah, betul, betul betul, alright, okey dan dia merupakan uh, part-time motivator buat hmm. ceramah kat sekolah rendah je lah uh, yeah. okey, okey, sure. okay. uh, berapa lama dah uh, uh, jadi motivator ni, berapa lama dah start berceramah uh, saya start uh, dalam 4 tahun setakat ni, 4 tahun tahun alhamdulillah dah lama juga, juga tu maknanya dalam tahun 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 tiga itu dah start dekat UPSI eh. Tahun dua tahun tiga ya. dah start. Alhamdulillah. Biasanya macam mana gerak seorang ataupun ada bawa tim ke kawan semua? So. Saya biasa kalau macam persatuan jemput saya hmm. uh, kalau macam dekat Kelantan persatuan himsak hmm. uh, himpunan hmm. anak-anak dekat Kelantan uh, so dijemput hmm. saya untuk buat program uh, ceramah dekat sekolah-sekolah. Jadi biasanya hmm. kalau ada persatuan saya bergerak solo lah Ah, uh, solo. Hmm. kalau itu, uh, bergerak solo tu macam mana? Macam ni dapat dapatkan apa ni klien tu untuk panggil tu. Uh, cari ke ataupun ada orang carikan ke ada orang recommend ke macam ni? Uh, ada orang recommend, ada saya pergi promo promo dekat sekolah uh, dan Hari ada cikgu, sekolah lama-lama. Ah, cikgu sekolah lama. -lama. Uh, cik lama. Dijemput. Okay, uh, biasalah kalau kalau bukan kalau bukan sebab COVID-19 lah eh biasa mm -hmm. dalam uh, seminggu berapa kali program? Uh, saya biasa dalam sebulan lah seminggu tu tak adalah sangat tapi biasa sebulan tu dalam dua kali lah sebulan tu dua kali Lagi eh, pun sebab tengah belajar semua kan so macam masa tu tu lah sikit kan Oh, right. Masa okay. dah. oh itulah faham-faham. So dua kerja sekarang ni belajar dan juga Uh, buat training untuk buat motivasi untuk pelajar-pelajar kan -pelajar, eh? Memang suka budak sekolah rendah ke ataupun uh, macam mana? Saya setakat ni baru try untuk sekolah menengah baru sekali saja untuk form 5 okay. uh, tu pun korang lama saya sendiri <laughs> Oh maknanya nak jugalah sekolah menengah cumanya uh, baru try Ah, uh, baru try. Baru try. Baru dapat peluang eh. Uh, mana best? Sekolah rendah ke sekolah menengah? Uh, setakat ni uh, yang paling banyaknya sekolah rendah lah. Uh, sekolah rendah uh, banyak. Kalau experience bagi ceramah tu mana lagi best? Sekolah menengah ke sekolah rendah? Uh, bagi saya kalau untuk macam bagi sambutan tu, uh, sekolah uh, rendah tu bagi sambutan uh, lah. Kalau macam uh, sekolah menengah, dia macam ialah umur lebih kurang kita je kan. Uh, uh so, okay, okay. uh, tu sekejap je lah. Uh. <laughs> sekejap je, biasalah budak sekolah menengah kan, dia orang besar sikit so dia punya pendekatan tu beza sikit lah eh. um, Tuan apa ni, dekat UPSI ambil apa eh? saya ambil uh, bidang peringkat Islam dan counselling oh memang bidang dia dah, eh. memang bidang dia dah ni <laughs> tak pergi jauh dah so <laughs> lepas ni macam mana nak jadi cikgu ataupun rasa lebih berminat nak buka konsultan ke apa eh Uh, selepas pada saya tag lah targetlah lepas belajar ni mungkin uh, saya akan fokus uh, cikgu cikgulah lah tapi part time untuk motivator kalau ada rezeki lah uh, jadi, memang nak, saya, nak nak jadi cikgu jugaklah faham uh -huh. okey saya pun right. Hmm. Mm hmm. Right. <laughs> okay. So, okay kita dah berkenalan sikit-sikit dapat uh, background sikit-sikit lah tentang uh, apa yang tuan apa ni tuan Syafil buat Uh, masih belajar and part-time sebagai motivator and apa nak buat nanti kan lepas habis belajar dan juga dah ada pengalaman lebih kurang 4 tahun sekolah rendah and then baru nak masuk sekolah menengah uh, dan sebagainya so jap tanjak ni apa ni tanjak ni tengkolok ni uh, identity ke? memang identity? branding, branding saya, branding identity saya lah. so kalau <laughs> beritama memang pakai? Yeah, ya saya, saya pakai Ah uh, jadi apa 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 dia punya signifikan nak pakai tu apa bagi tahu peserta apa tu lambang uh, motivasi ke apa benda saya pakai benda ni ibarat macam ialah uh, kita nak beri motivasi kita kena jangan tinggal sebab saya ni jenis macam uh, saya ada keturunan warisan ah uh, so yeah? ay ayah saya tu guru silat uh, uh. atuk saya uh, tukang gendang buat gendang buatlah gendang. Oh, memang memang dalam jalur jalur tradisional silat gendang semua eh. Uh, so bila bawa ceramah tu menunjukkan macam uh, setinggi mana kita pergi pun kena pijak ke tanah balik asal macam tu lah eh cerita dia. Alright, menarik menarik eh. So kalau orang kalau orang contohlah kan kalau orang terlupa nama orang tetap ingat uh, apa ni penceramah tengkolok, penceramah Uh, kan tanjak uh, paling kurang diingatlah tanjak kan kalau nama yeah. tu lupa biasalah saya pun sama juga kalau lupa nama dia ingat pencamah ayam tak ada rambut tu Macam tu <laughs> dia orang lupa my nama mother. ni biasa kan so ada benda yeah. lain yang dia dia nampak clear yang diingat alright yeah, so um, apa yang saya boleh bantu tuan pada hari ni ha, tuan cerita sikit apa yang saya boleh bantu Okay. Um, saya nak belajar dengan tuan pasal komunikasi lah sebab okay. saya pun nak improvekan diri saya dan komunikasi juga. Okay. Uh, alright, jadi masalah saya sekarang, uh, kat sini saya ada tiga masalah. <laughs> saya dah catat tiga masalah. Okay. <laughs> Okey, yang pertama, uh, um, apabila saya buat talk, uh, saya buat mm. Sekolah -sekolah, mm -hmm. uh, ceramah dekat sekolah-sekolah Saya kadang-kadang uh, tak tahu nak buat macam punchline, nak buat lawak dekat budak-budak macam mana Okey lawak uh, okey. Siapa ada tuan tip tak tip yang mudah ke nak buat pancelan? <laughs> tip mudah eh. oh nak mudah je ke? Okey, pertama sekali uh, kenapa nak buat lawak tu? Ha kena clear dulu kenapa nak buat lawak. Uh, supaya ni lah, supaya macam uh, audience tak bosan lah. tak bosan dengan apa yang kita nak sampaikan. Ah uh, macam itulah. Alright. So dia bukan uh, sebahagian daripada point, bukan sebahagian daripada content cuma nak macam ya, ya. nak attract attention supaya dia orang tak bosan macam tu dah kan. Alright. Ya, ya. So biasa yang tuan buat lawak-lawak uh, uh, macam mana tak jadi langsung ke ataupun uh, ketawa tu sikit-sikit eh? uh, biasa buat lawak jadi tapi yeah. nak macam nak impian nak lebih ngam lagi nak lebih um lagi. <laughs> um lagi. Biasa okay, kalau lagi. lawak tu dekat sekolah rendah jadi, sekolah menengah jadi tak? kadang dengar jadi juga tapi sikit, -sikit lah, macam uh, saya a uh, bukan kata body shaming tak uh, tapi saya biasa uh, macam kalau ada orang student yang macam berisi sikit uh, saya itulah uh, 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 dia punya modal lah. orang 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 a okey biasanya uh, selain daripada lawak ataupun jenaka pasal a uh, uh, bentuk badan orang kan. Orang tu mungkin sehat ataupun tinggi ataupun mungkin dia uh, rendah selain daripada lawak jenis ni, uh, jenis macam mana lagi yang tuan biasa buat? Uh, saya biasa buat macam uh, pick up line uh, pick up line dekat budak-budak lepas tu hmm. uh, biasa lawak pun uh, hmm. ikut situasi, situasi keadaan hmm. sekarang contoh kalau content saya tu konten pengisian saya tu lebih kepada uh, isu semasa So saya kaitkan lah macam uh, TikTok dan sebagainya lah hmm, Okay So macam kalau ada isu sajad ke apa isu tu it, Itulah modal dia, itulah cerita dia Ya tuan, ya tuan ah, uh, right, Okay Chun Okay uh, saya ada beberapa tips lah eh Untuk buat lawak ni sebenarnya Untuk buat lawak ni uh, sebenarnya uh, tak semua orang uh, mahir buat lawak sebab lawak ni kadang-kadang susah okey kadang-kadang kita dah plan macam jadi tapi bila buat tak jadi. tu yang stres tu. So. Okay. Yeah, yeah. So saya ada beberapa tips yang senang untuk buat lawak. Okay tips yang pertama, sebelum tips buat lawak, yeah. saya nak share dulu yang uh, antara uh, perkara yang penceramah boleh buat adalah kita boleh buat sesuatu yang ceria. Yang ceria. Sebab kadang-kadang ramai penceramah dia tak ada bakat nak buat lawak. Kan, uh, mungkin ada penceramah baru-baru yang baru nak start pegang mic, so dia tak ada bakat nak buat lawak so apa yang dia boleh buat adalah jadi ceria ceria ni dia tak lawak, cuma dia ceria, sebagai contoh uh, sebagai contoh, uh, kita masuk ke dewan, kita berceramah, tiba-tiba uh, speaker tu tak bunyi kita pun cakap uh, alamak, speaker tak bunyi nampak gayanya ada orang cemburu dengan saya uh, berceramah kat sini tak lawak pun eh, tapi dia ceria, betul tak? dia ceria yeah, yeah. ataupun masuk ke ceramah tu and then ada kita tanya soalan ada seorang boleh jawab dia jawab dengan sungguh-sungguh kita bercakap awak ni bersungguh-sungguh betul lah saya suka awak ni kalau awak ni jadi apa dia contoh polis kan habis uh, penjenayah kat mission awak tangkap nah, tu pun tak lawak tetapi dia ceria uh, ceria. ceria ada pelajar-pelajar yang jawab tu dia cantik tu bercakap lah Oh masya-Allah. Dah lah jawapan betul, cantik pula tu. Ah macam tu. Cakap benda, benda macam tu. Itu pun sebenarnya dah cukup untuk untuk menghiburkan ataupun untuk bagi uh, attraction kepada peserta-peserta. Sebabnya penceramah ni dia ada power tau. Power antara power penceramah ni benda yang orang biasa cakap mungkin tak lawak pun, tapi bila penceramah sebut lawak. Hmm. Ah benda yang orang biasa cakap mungkin tak sedih pun, tapi kalau penceramah sebut sedih. Benda yang orang biasa cakap mungkin tak membangkitkan semangat pun Tapi bila pencerama sebut membangkitkan semangat Sebabnya bila kita duduk depan Kita macam perform Kita macam buat presentation Performance, persembahan uh, Dan kita sebut benda tu Benda yang sepatutnya dalam 10% pun kita sebut Tapi impact dia jadi 100% Disebabkan kita pegang mic uh, Sebabnya power kita Semua orang tengok pada kita Semua orang tertumpu pada kita So kita rasa macam Orang peserta rasa macam Hebat lah dia ni Terbaik lah dia ni Bila kita buat lawak sikit pun Dia gelak dah ha, Macam tu So sebelum kita uh, Buat lawak Kita uh, Set dalam minda dulu Yang It's okay Untuk buat something yang ceria Supaya orang rasa ceria Untuk uh, Menonton Contohnya bagi salam Assalamualaikum Dia pun jawab Waalaikumsalam Kita pun uh, rasa tak, tak kuat Kita pun tanya lagi sekali Assalamualaikum semua Dia pun Waalaikumsalam Lagi kuat Kita pun cakap Wah kuatnya kan berdebar hati saya mendengarnya Sebagai contoh Langsung tak lawak tapi dia ceria Benda ceria macam tu pun dah cukup Untuk uh, memberi kesegaran kepada peserta-peserta Supaya dia orang tak rasa lemau Tak rasa macam uh, You know rasa macam sejuk kan Dia dah mula rasa uh, menghangatkan badan dah Dengan kecerahan-kecerahan macam tu Alright yang kedua, baru nak saya nak share pasal macam mana nak buat lawak. Nak buat lawak ni memang saya pun akui agak-agak susah. Memang sangat susah. Saya sendiri pun uh, memang memerlukan uh, banyak lawak-lawak saya yang saya prepare siap-siap dan ada juga sebahagiannya yang saya uh, respon dekat situ je. Macam benda tu berlaku dekat situ, saya respon dekat situ. Uh, cuma kalau bagi saya Uh, saya tak gunakan lawak-lawak macam uh, bentuk badan Ataupun uh, ketinggian semua benda tu Sebabnya kadang-kadang betul, betul sensitif Kadang-kadang ada orang yang uh, langsung tak boleh terima Ada orang boleh terima sikit-sikit Ada orang boleh terima terus Ada orang memang zero Langsung tak boleh terima Dan itu boleh menimbulkan macam uh, Suasana yang tak best lah Di kalangan peserta, di kalangan kita pun tak best kan Lagi-lagi bila kita cakap awak ni sihat Pasal orang tak gelap Bermaksud macam alamak aura negatif tu dah terpancar di kalangan peserta tak sedap lah kan. So apa yang saya boleh share lawak yang paling simple yang saya biasa buat yang kalau macam tak ada idea sangat saya guna lawak ni. Kita membuat lawak hyperbole, hyperbola. Okay. Hyperbola ni uh, tuan ingat tak hyperbola ni apa? Ha. Cikgu mesti ingat hyperbola. <tuh> hyperbola ni dia ni lah macam <tuh> perumpamaan yang bombastik. Ah, jadi bombastik sangat, dia lebih-lebihkan. Dia lebih-lebihkan, dia, dia exaggerate kan, dia benda tak macam tu tapi dia exaggerate, dia lebih-lebihkan sampai sampai tak munasabah. sabar. Sebagai contoh kan, lawak hiperbola ni banyak digunakan oleh uh, Ustaz Razak Idrus. Ah, contoh, ha, contoh saya ingat ceramah dia bagi Syam dia kata orang tanya soalan, boleh tak kita garu masa solat? menggaru kan jari tangan ke masa solat. So, Ustaz Azhar cakap, masa solat ni kalau kita garu buat gerakan besar, tak bolehlah. Ya? Sebab gerakan itu besar. Tak boleh lebih 3 kali. Tapi kalau kita garu gerakan kecil, contohnya satu jari je, kan? Sejari je. Dia kata kalau uh, garu satu jari, tak apa, tak kira. Dia kata kalau garu 2 hari pun tak batal lagi. Nampak tak? Garu 2 hari pun tak batal soalan dia siapa garu dua hari mana ada yang garu dua hari tapi nampak tak exaggerate dia melebih-lebihkan benda tu okey nampak nampak sebagai betul lagi apa lagi kita sebut agi dekat pelajar, pagi dekat pelajar-pelajar kan pagi budak-budak pun pagi kuat dia sebut kita pun cakaplah oh jantung saya terkeluar saya kutip angkat balik masuk dalam dada saya oh nampak sangat bohong tapi itulah berlebih-lebihan bila kita berlebih-lebihan itu pun ada boleh jadi lawak-lawak uh, jenaka yang best okey contohnya uh, lawak dengan budak perempuan ke budak lelaki ke kita lebih-lebihkan awak ni cantik sangatlah sampai saya pun dah terlupa uh, yang saya dah berkenang uh, mana macam tu lebih-lebihan benda boleh lebih lebihan, -lebih -lebihan hmm. ni uh, cara pada simple buat lawak so insyaallah budak-budak hmm. tu akan terhibur lah sebab at the same time semua orang tak salah faham ada seorang pun akan fikir macam dia ni buat lawak tu betul-betul dia ni ni betul ke ke gurau je tak ada semua orang kata tahu tu gurauan sebabnya dia memang oh, tak logik kan memang ini, tak logik lah. so ini. boleh gunakan lawak ini. lah pasal tu cuma kalau tuan, tuan berhadapan dengan budak-budak besar macam form 4, form 5 budak universiti nanti lawak-lawak um, dia kena lebih intelligent contohnya lawak-lawak yang ada sarcastic kan ada macam Uh, sindiran yang yang jangan sindiran yang yang uh, yang coach apa ni yang sensitif sangat sindiran yang sikit-sikit okey lawak-lawak sindiran lawak-lawak macam double meaning tetapi uh, elaklah kan janganlah double meaning yang yang lucah ke yang politik ke jangan sebab itu sensitif kadang-kadang kita bagi lawak politik parti A sekali kita tak tahu separuh tu parti B so kita tak kita nak jaga benda tu ya tuan. kan. lucah benda politik, benda uh, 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 bangsa. So jangan di contohnya kita nak cakap orang oh, India ni macam ni, orang Cina ni macam ni. Ah benda tu sensitif. Kadang-kadang ada di kalangan dia orang tu yang berbahasa India ataupun mak di India kan. Benda sensitif. So boleh guna kelawak-lawak intelligent seperti ah uh, sarcastic contohnya tentang uh, uh, negara ke cerita pasal uh, universiti yang kita berceramah tu ke ataupun apa-apa saja contohlah contoh budak U kan dia dia allow tak masuk ataupun biasiswa ataupun pinjaman tak masuk so orang um, uh, makan maggi kongsi maggi dengan kawan, kawan kita tahu realiti tersebut so kita buat sarcastic sebagai contohnya apa khabar semua malam ni uh, sihat tak sihat sihat dah makan ke belum dah patut uh, lepas tu tanyalah makan Uh, Maggi goreng pataya ke Maggi eh uh, menu ni macam tu. So dia orang tahulah yang kita uh, tidak maksudkan Maggi goreng pataya kita maksudkan memang Maggi yang dia rendang betul lah. Ah uh, cumanya kita gunakan uh, nada sarkastik supaya peserta-peserta uh, yang lebih besar, lebih uh, dewasa, uh, lebih senang timbul lawak-lawak macam tu. At the same time peserta-peserta dewasa pun dia tetap juga suka lawak-lawak uh, yang uh, exaggerate macam tadi yang hyperbole tu. Lebih-lebihkan benda uh, ni orang tua pun memang suka sebabnya lawak-lawak ni lebih lebih ringan tak pening kepala nak fikir, memang tahu memang mengagut dia ni so uh, orang akan just have fun untuk gelak macam tu. So tu uh, saya tiga lah tips saya untuk buat ceramah buat lawak pertama sekali jadi ceria. Yang kedua buat-buat lawak exaggerate hyperbole. Yang ketiga untuk peserta yang lebih matang gunakan lawak-lawak yang sarkastik. Lawak-lawak yang uh, macam ada sindiran macam tu. InsyaAllah. InsyaAllah akan ada impact pada para peserta. Okey tuan? Okey. Okey terima kasih Ayuhnya, Kalau kalau ada sesiapa yang nak tanya soalan, kalau yang menonton nak ada soalan boleh komen so kita boleh bacakan soalan tersebut eh. Okey, next one apa lagi saya boleh bantu tuan? Okey, uh, untuk soalan seterusnya saya nak tanya, uh, cara nak kekalkan energi start daripada awal uh, ceramah sampai ke akhir, akhir ceramah. Macam mana tuan? Lama lama tu kadang -kadang, biasanya? Saya macam kadang-kadang buat ceramah, mula-mula uh, je macam energy Lelah-lelah -lah ah. macam dah layu, lemau. Ada apa yang lemau? Apa kata tuan? Saya? Ah, yeah. Saya sendiri. <laughs> oh, <yeah. laughs> saya tak oh, tahu. Dia, ah. Saya tengok doktor apa lemau, saya pun jadi down juga. Ah, hmm. macam tu. Tuan sendiri sihat ke ada sakit-sakit apa? Tak adalah. Saya tak ada, tak ada. Cuma kadang-kadang kalau macam saya buat part time, sebab saya ada ulcer. Ada penyakit ah. ulcer. Memang saya tak alahan tak ulcer. Tak kalau setiap minggu, Oh uh, uh, Setiap minggu tu Kadang-kadang kena? kena Kena tu bukannya Satu Kadang-kadang lima Enam oh, kena wow Sekali kena wow. oh, Macam mana Tapi tak apa dah, Kena kental <tid> sikit dah sikit lah. Dalam bulan puasa ha? hari tu pun Dalam bulan puasa hari tu Seminggu sebelum raya Ada enam biji Dalam mulut Bulan puasa lagi lah Banyak sebab uh, Kering kan uh, Kurang air So oh, Nak kekalkan energi eh yeah, uh, Ada few tips lah yang saya amalkan yang saya selalu ajar uh, tim-tim saya untuk buat. Pertama sekali, macam-macam mana pun tidur kena cukup malam tu. Bukan malam tu saja. Dua tiga malam sebelum tu. Maksud dia kalau nak ceramah hari ni, so malam tadi kena cukup, semalam kena cukup, hari sebelum tu kena cukup. Kalau kita tak pernah cukup, semalam baru cukup, badan kita tetap tak dapat tampung uh, kehendak tenaga dia sebut Badan kita tetap lemah. So, kita biar uh, badan kita rehat. So, yang cukup ni maksud dia kita tidur 4 ke 8 jam. Jangan kurang 4 jam, jangan lebih 8 jam. Kalau lebih 8 jam tu lebih sangat. Badan kita akan jadi macam shutdown sikit. Dia akan jadi lemah sikit. Banyak tidur lebih 8 jam, badan kita akan jadi lemah. Sebabnya badan kita banyak macam dah terlampau selesa tidur. So, bila kita bangun dia penat. Kalau kurang daripada 4 jam pun penat juga sebab 4 jam tak cukup. Badan tak cukup nak rehat, tak, tak sempat nak restart balik badan dengan elok. So dalam lingkungan 4 ke 8 jam tu, 6 jam pun bagus lah tengah-tengah kan. Elok lah. So contohlah malam tu, tuan tidur 4 jam. Tengah hari tu cuba tuan cari waktu untuk tidur 2 jam. Supaya sebelum kita berceramah esok je tu, hari ni kita dah ada tidur yang cukup. Uh, supaya kita badan kita betul-betul uh, ready. okay? in term of rehat itu. So, yang kedua, breakfast ataupun makan yang sebelum pada ceramah tersebut. Mesti makan. Makan mesti, tapi jangan banyak. Contoh tuan ceramah pukul 8, so pukul 7 pagi tu makanlah. Ah uh, nasi lemak, uh, ayam kecil sikit okey dah. Jangan makan banyak sangat. Kalau makan banyak sangat, perut kita sendat. Bila sendat, nafas kita akan jadi tak banyak lah kan sebab udara dan perut, perut, tu dah macam tak banyak boleh masuk bila tak banyak boleh masuk, dia duduk, duduk pusing yang sikit tu lah tu yang tercungap-cungap tu, bila kita mula tercungap-cungap bila nafas kita dah mula macam <laughs> tu makin cepatlah kita penat that's why kita kena uh, mengekalkan uh, apa ni pola pernafasan tu supaya tarik tu dalam, hembus pun banyak tarik dalam-dalam, hembus banyak-banyak buatlah macam-macam mana pun sama ada nak memperlahankan ucapan ke ataupun uh, nak play video ke ataupun nak main game ke sekejap tapi kita kena mengawal pernafasan kita bila kita kawal pernafasan kita insya Allah kita boleh bertahan lama saya boleh bertahan sampai 2, 3, 4 hari pun tak ada masalah dengan syarat tidurnya cukup makannya berpada-pada jangan melantak kadang-kadang kita penceramah ni uh, penganjur sediakan makanan sedap-sedap kadang-kadang nasi biryani lah, apa benda lah. Kita pula lapar makan kau-kau punya. At the end, ciamah kot. Oh, Betul tak? So, saya biasa kalau sampai tempat ciamah, dia ajak di kantin, ajak makan, saya akan minum air sikit. Uh, eh, sebelum ni, air banyak saya minum. Uh, saya akan makan sikit. Lepas tu kalau dia nak buat mie goreng ke, nasi biryani ke, saya akan minta untuk sediakan lepas ciamah. Supaya kita dah penat tu, kita boleh makan. Kalau sebelum ciamah, memang bahaya kita akan jadi penat, akan jadi semput, nafas tercungap-cungap, cepat rasa macam nak pitam, kepala dah mula-mula pening lah. And then, yang uh, suara pun akan cepat hilang uh, uh, dan sebagainya. Macam-macam lagi. Lagi teruk kalau sakit perut. Lagi teruk. <laughs> nak ke tandas. Okay? Jadi, okay, so jaya. Uh, uh, rehat malam kena cukup. Yang kedua je, mesti jaga makan. Jangan. Mesti makan tapi jangan banyak. Cukup untuk kita rasa kenyang, cukup untuk uh, tak kembung perut, cukup. Lepas ceramah, melantaklah tiga pinggan, empat pinggan pun tak ada masalah. Yang ketiga, air. Air mesti banyak. Air, nak ceramah hari ni, hari ni kena minum banyak air. Sebelum ceramah tu, janganlah banyak sangat. Nanti kan nak ke tandas pula. Uh, maknanya pagi tu, lepas subuh tu minum banyak air. Bila, kalau hari ni nak ceramah, semalam kena banyak air, dua hari lepas kena banyak air, supaya air tu bergerak dengan elok dalam badan kita sama dua tiga hari. So pada hari cikamah Air tu boleh uh, Buat pada ketika hidrat Tak kering Okay itu penting And then Saya nak nasihatkan juga Supaya kita segar Masa, masa cikamah So tuan uh, Boleh pakai Minum you know, macam perfume Dan sebagainya tu, tu The basic lah Supaya kita uh, rasa wangi Dan sebagainya uh, Pakai pakaian yang Yang selesa Kalau Semasa orang Dia pakai blazer yang ketat Untuk nampak cantik Tapi blazer ketat Buat kita makin penat Sebab gerakan kita Terbatas So kita agak penat sikit pakai pakaian yang selesa supaya badan kita lebih bebas dan kita lebih, uh, uh, lebih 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 uh, kurang guna ketenaga And then uh, saya dah sebut tadi uh, kawal pernafasan masa ceramah jangan sampai tercungap-cungap. Kita dengar sendiri kita, kita pun tahu kita tercungap-cungap ke tak. Kalau kita perasan yang kita dah tercungap-cungap tolong ambil langkah uh, untuk break serta Okay. Slow down sebentar. Buat cerita sedih ke ataupun tanya soalan ke. Uh, siapa kat sini daripada pasir mas saya soalan. Lepas tu minta seorang kira. Awak kira berapa orang pasir mas. Lepas tu kita, kita boleh ambil nafas. atur pernafasan kita. Kalau kita dah tercungap-cungap, kita teruskan lagi. At the end, kita sendiri yang akan semput nak terduduk, terpening, terpita macam-macam. Okay. Dan akhir sekali, kita boleh gunakan trik-trik untuk uh, memperlahankan uh, tempo ceramah kita dengan cara kita menayangkan video, kita play lagu, sing along, main game dan sebagainya supaya peserta boleh take five kejap dan paling penting kita penceramah boleh take five kejap. So, kalau kita tayangkan video, tayangkan satu ataupun dua video lah kalau video pendek sangat, tayangkan dua video. Masa tayangkan video, cepat-cepat cari kerusi, duduk dan minum air, relaxkan badan. Duduk nyanda air elok, -elok relax, kan biar peserta tengok video, biar dia enjoy tengok video dan sebagainya, kita relax, minum air dan sebagainya. Habis video, kita pun pernafasan pun dah atur, dah minum air. Habis video, habis game, kita bangun balik dan teruskan balik. Okay? It is very important untuk seorang speaker tu mengawal energy dia. Kalau kita tak dapat kawal energi kita, kita akan semput di tengah jalan. Bila kita semput, peserta pun akan semput. Alright. Saya so, selalu pesan kepada saya punya team, kalau kita nak peserta tu ada energi 100%, trainer kena ada energi 200%. So, peserta confirm energi dia separuh daripada energi trainer. So, kalau trainer 100%, peserta confirm 50% tak akan ada yang trainer biasa-biasa je tu yang wah wah tak ada biasa trainer lagi lagi tinggi dia punya semangat daripada peserta so kalau nak nak peserta 100% trainer kena 200% which means kalau kita nak dia orang melompat lompat setempat kita kena melompat macam gila kat depan baru dia akan melompat tak sikit kita dah gila-gila kat depan dia naik sikit kalau kita nak dia jerut jerit pagi kuat-kuat Pagi, kita kat depan dah macam orang gila dah. Pagi, barulah dia orang akan pagi. Sebabnya diorang orang hanya separuh daripada energy kena. That's why energy, energy, energy kena jaga. Cukup rehat, cukup air, cukup makan, uh, pakaian yang betul dan juga atur pernafasan, gunakan trick video, gunakan trick game dan sebagainya. InsyaAllah boleh mengatur pernafasan. Kalau kita berjaya atur pernafasan, insyaAllah energi kita akan terjaga sepanjang uh, program tersebut. Okey tuan? Okey. Okey ke? Okay. Sebelum okay. kita, uh, yang berikutnya, kalau tuan ada soalan berikutnya, kejap lagi kita jawab soalan dulu. Ada satu soalan daripada uh, Nik Nurin Kamelia. Ah, uh, Nik Nurin Kamelia ni sebenarnya merupakan salah seorang peserta untuk live coaching ni juga. Uh, Uh, tak lama lagi ha uh, bukan dia tak lepas lagi bukan hari juga tak lama lagi mungkin esok terlusa saya lupa tarikhnya Soalannya tuan macam mana nak kekalkan perhatian peserta kepada ceramah kita ha macam mana kalau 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 eh uh, tuan syafil nak kekalkan perhatian penceramah uh, peserta pada ceramah tuan syafil tuan syafil buat apa saya tahu jawab tuan saya, tahu saya jawab. tanya saya main tik tiklah uh, main pick up ya uh, sampai apa hmm uh, so Tanya soalan panggil. pasal pasal poin ceramah ke ataupun soalan bebas? Sama. Tapi sebelum pada poin ceramah tu saya akan tanya dia dululah. Di rata dia uh, pasal kita uh, akan lawak-lawaklah sikit. Uh, uh, biasa saya sikit Okey. Uh, itu memang satu uh, orang panggil attention grabber yang antara yang terbaik yang paling senang, paling cepat, paling baik ada lagi banyak lagi yang lain-lain yang susah sikit Macam game tu kita kena setting dan sebagainya uh, Paling cepat, paling senang, paling baik Kita tanya soalan Tanya soalan tu pun sebenarnya dah boleh Jadi attention grabber yang mana mungkin Tengah mengantuk, tengah tidur, tengah borak dengan kawan dia Bila tanya soalan dia orang akan Fokus balik pada kita So tanya soalan tu bagus Alright. Uh, Antara attention grabber lain yang kita boleh buat adalah Kita boleh uh, buat uh, energizer Okay, energizer sebagai contoh Energizer paling simple, apa dia? Sebut pagi Kita dah habis satu slot, dah habis satu macam satu uh, satu tajuk Nak ke tajuk berikutnya Kita tanya, semua faham ke faham? Faham, Alhamdulillah Pagi, pagi, semua pagi Attention akan kembali pada kita InsyaAllah sama juga macam um, energizer lain yang lebih kompleks contohnya game-game ataupun gerakan-gerakan yang uh, cuit kawan sebelah, salam kawan sebelah, tukar kerusi dengan kawan sebelah ataupun bangun dan jeritkan uh, makanan kegemaran. Semua tu merupakan attention grabber juga yang senang dan uh, agak cepat juga untuk dilaksanakan kalau macam attention grabber yang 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 lambat nak dilaksanakan adalah game-game kompleks contohnya kita minta dia orang beratur and then pegang bahu and lompat kiri kanan semua tu pun attention grabber tapi agak kompleks sikit agak makan masa sikit untuk dilaksanakan so paling simple tanya soalan jerit pagi suruh main game dengan kawan sebelah suruh awesome dengan kawan sebelah batu burung air macam tu pun dah cukup untuk buat peserta-peserta Uh, ad, uh, ada attention balik pada kita di depan insyaAllah, terima kasih pada Nik Nurin uh, Camelia kerana sudi bertanya soalan, alright so um, Tuan uh, Syafir sendiri, macam mana uh, by the way, uh, Nik Nurin Camelia macam mana jawapan tersebut uh, membantu ke, kalau membantu uh, boleh komen sikit, kata bantu, terima kasih macam tu, <laughs> alright uh, Mak Syah Kata terbaik tuan. Terima kasih Mak saya. Okay. Boleh, di, boleh diaplikasikan lah walaupun uh, saya uh, personal coaching tuan Syafil tapi yang menonton pun boleh aplikasikan juga dalam kehidupan seharian diorang. Alhamdulillah. Alright tuan Syafil. Kalau ada soalan terakhir kita pada hari ni. Okay. Soalan terakhir saya uh, saya nak tanya juga um, contohlah kalau audience tu tanya soalan yang di luar di luar jangkaan kita ini soalan susah macam ni doktor eh macam mana tuan a macam mana tuan jawab kalau soalan susah soalan susah uh, ada kaitan tak dengan tajuk kita uh, ada ada kaitan tapi benda tu macam contohlah pasal uh, agama sikit uh, kan kita kan tak boleh tak boleh nak uh, hmm. apa tak boleh nak itu hukum hakam apa mana nian ah so okay. kalau soalan yang memang kita tak rasa tak boleh nak jawab benda tu tuan okay. cakap macam mana okay. audience kalau saya lah kan saya ni orang simple lah saya ni orang yang simple walaupun nampak macam saya berceramah banyak training sana sini banyak lah kan sampai masuk sekolah masuk korporat masuk universiti tapi kalau dengar ceramah saya saya seorang yang simple gila saya simple gila so kalau ada soalan dia saya tak tahu kan saya cakap apa tahu saya cakap tak tahu <laughs> saya kata entahlah gitu senang <laughs> simple je sebab antara tanda-tanda uh, seorang tu ada jiwa yang besar apabila dia mengakui yang dia tak tahu benda tu kan contoh soalan tu memang saya tak tahu saya akan cakap oh maaf tuan saya tak tahu saya tak tak terfikir pula benda tu contoh tapi biasanya okey macam ni Tidak ada beberapa kategori pertama sekali soalan susah yang kita tak tahu tapi sepatutnya kita tahu kan contohnya tuan bagi ceramah pasal motivasi belajar Uh, kemudian orang tanya soalan pasal motivasi belajar Tajuk tuan sendiri Yang sepatutnya tuan kena tahu Tapi tuan tak tahu uh, okay. so, Yang macam ni Biasanya kita akan cakap minta maaf banyak-banyak uh, Tuan ataupun adik Minta maaf banyak-banyak adik Soalan adik bagus sangat Abang pun teruja dengan soalan tersebut Tapi minta maaf abang tak bersedia Dengan jawapan ini Abang tak prepare dengan jawapan ni Abang pun tak terfikir pula soalan macam ni So Cakap je tak tahu Apa yang abang boleh buat adalah Abang akan balik bincang dengan tim abang Ataupun abang akan balik cari jawapan Abang akan masukkan jawapannya dalam Instagram abang So adik minta tolong follow Instagram abang InsyaAllah petang ni sebelum pukul 4 Abang akan upload uh, Post pasal jawapan untuk soalan adik ni Di samping kita berdiri Cakap yang kita tak tahu kita tak pandai-pandai, kita -pandai. tak tahu je, di samping tu juga kita tunjukkan yang kita ni berjiwa besar, kita tak pandai-pandai, minta maaf. Di samping tu juga kita menambahkan follower kita dekat Instagram. Okay. Yang kedua pula, kalau jawapan tu kita tak tahu dan memang kita tak patut tahu pun. Kan? Tadi kita tak tahu tapi sepatut tahu. Sekarang kita tak tahu, dan kita memang tak patut tahu pun. So, contoh kan? tanya pasal benda yang tak ada kaitan kita. Tak ada kaitan dengan kita punya uh, modul dan sebagainya. So bagi hmm. tahu je dia kata minta maaf banyak-banyak tajuk ni bukan bidang kuasa saya. Bukan bidang uh, tajuk hmm. yang saya familiar. So saya tak hmm. pernah uh, study dan tak tahu jawapan bagi soalan ini. Tapi kalau adik nak tahu juga jawapan ni, abang boleh tolong carikan So insyaAllah abang masukkan jawapannya dalam Facebook abang ataupun Instagram abang petang ni sebelum pukul 4 Adik boleh pergi sana dapatkan jawapan, abang akan dapatkan jawapan ni daripada sumber-sumber yang betul dan juga daripada kawan-kawan abang yang mahir dalam bidang ni InsyaAllah walaupun bukan bidang abang tapi abang boleh bantu adik dapatkan jawapan tersebut Cakap je macam tu Nabi senang, Adi. saya itu yang ada dekat hospital kot USM Yang datang saya punya program tu pelajar-pelajar uh, PhD, doktor the nurse uh, senior senior nurse semua ada kan so ada satu soalan tu berkait dengan benda-benda uh, hospital sikit kan so saya cakap dia saya tak tahu saya betul-betul tak tahu sebab dia bukan bidang saya tapi kalau ah uh, puan atau doktor nak tahu juga saya boleh tolong carikan saya akan uh, bagi tahu kemudian dekat dalam kalau contohlah slot tuan Syafil tu uh, sehari dia tanya pagi so kita boleh jawab petang tak ada masalah tapi kalau slot tu 2 jam je kita masukkan dekat Facebook kita ataupun IG kita dia orang boleh dapatkan jawapan kat sana. InsyaAllah. Okay. Ya, simple je. Sengal-sengal orang tu dia nak juga jawab kan. Nak juga jawab. Uh, dia kata tak boleh nanti peserta kata kita ni tak pandai. Kata nanti peserta kata kita ni bodoh kan. Apa ceramah tapi bodoh. Kan. Tak ada je. Tak <laughs> ada orang yang tahu semua benda. Betul tak? Tak ada orang yang tahu semua benda. So, kalau kita tak tahu kalau kita membongak, kita tipu-tipu jawapan yang tu yang kantor. Orang mungkin depan kita dia tahu jawapan. Kan? Mungkin orang depan kita mungkin doktor ke dia tahu jawapan tu. Dia nak test kita je. So bila kita jawab salah, dia bukan kata ah membohong je ni. Tapi kalau kita tak tahu, cakap tak tahu, itu lebih selamat daripada jawab yang salah. Cakap je tak tahu. InsyaAllah. Betul juga petang sikit. Macam tu. Alright tuan, harap-harap Uh, uh, apa ni uh, kita ada Nurin Kamelia cakap sangat bantu. Jawapan tadi sangat membantu. Terima kasih Tuan. Sama-sama Nick Nurin Kamelia. So nanti slot anda, uh, slot tuan kita akan bincang macam ni juga. Puan tanya soalan, tuan eh, tanya soalan saya akan uh, jawab macam ni juga insya-Allah. okay So saya rasa takat tu dulu. Huh? Tuan Syafiq okey. Okey. So ini okey tak okey membantu. Alhamdulillah membantu sangat tuan. Semua soalan Terus. saya terjawab. Terima kasih banyak sebab sebab tahu kalau tak tahu saya cakap ke kan? tak tahu ah. Ah daripada firma internet ni, sudi coaching saya. Terima kasih, Terima kasih uh, sudi join kita dalam program ni. Uh, video ni saya akan save dalam Facebook uh, Proton Malaysia ada. So kalau nak rujuk lain kali, nak buka balik lain kali ada dalam Facebook Protok Malaysia ada juga dalam YouTube Protok Malaysia. So kalau nak buka mana-mana, nak buka YouTube ada orang selesa dengan YouTube kan, nak belajar kan. So boleh buka yeah. YouTube Malaysia. Kan? Yeah. So lepas ni kalau tuan nak nak share ke video ni, nak share video ni ke ataupun nak share video dekat YouTube tu boleh uh, share dekat Facebook ke IG ke supaya lagi ramai kawan-kawan kita orang lain dapat manfaat daripada perbincangan kita pada hari ni. InsyaAllah tuan lah. Eh. Okay. okay, tuan. Alright, all the best. Okay, terima kasih tuan. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagi. Pagi. Alright. <laughs>